Bursa Malaysia sehingga 10.10 minit pagi tadi, penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI jatuh 6.30 mata kepada 1,680.83. Antara saham aktif HSI C3I turun 0.09 sen kepada 0.365 sen. Sapura Energy susut 0.01 sen kepada 0.595 sen. Dan Diversified Gateway Solution Berhad turun 0.005 sen kepada 0.08 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi HSI H4D mencatat 1.500 naik sebanyak 0.280 sen dan HSI H4N meningkat kepada 1.810 menokok sebanyak 0.22 sen.